Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Berjumpa saya lagi dalam bahagian kedua menyelusuri Sungai Klang dari Shah Alam hingga ke Kuala Lumpur. Sungai adalah nadi bagi penduduk yang bergantung hidup dengannya. Berbeza dengan sungai di Lembah Klang, kebanyakan sungai di bandaraya seperti Kuala Lumpur ini adalah untuk saliran dari tempat-tempat tinggi seperti longkang-longkang besar bagi mengelakkan banjir kilat yang berlaku di Kuala Lumpur. Terdapat lebih kurang 10 batang anak sungai yang bercantum ke Sungai Klang. Di sekitar Shah Alam menuju ke Kuala Lumpur, keadaan airnya masih keruh lagi seperti teh susu. Adakah kilang-kilang dan pendapatan di sekitarnya yang mempengaruhi air sungai ini? Pada tahun 1800, Kuala Lumpur telah dibuka oleh Sultan Naposo, itu orang Mandailing dari Sumatera, Indonesia, sebelum dibina semula oleh Yap Ah Loy. Memang kita sedia maklum bahawa bandaraya Kuala Lumpur telah membangun pesat. Oleh disebabkan itu, segala pengairan semua disalurkan ke Sungai Klang. Jika anda datang ke Kuala Lumpur, anda akan lihat di sepanjang Sungai Klang ada dibuat tempat riadah seperti River of Life. Warna air sungainya seperti di muara, masih lagi dalam keadaan keruh. Alangkah baiknya jika di sekitar Kuala Lumpur ni, kejernihan air sungai Klang ini masih seperti di bahagian hulu. Harapan saya, alangkah baiknya kita boleh lihat bot-bot kecil lalu lalang di sepanjang Sungai Klang ini menuju ke muara. Seperti yang kita lihat di sungai-sungai di Pahang, iaitu di Kuala Tahan menuju ke Taman Negara. Mungkin dengan adanya sistem saliran yang baik, bot-bot dapat dijalankan, dapat diguna pakai, kita boleh mengelakkan kesesakan lalu lintas yang sangat teruncing di bandaraya Kuala Lumpur ni. So, oleh itu, kita jagalah sungai kita bersama-sama bagi menjamin kebersihan, kecantikan dan boleh mendatangkan pendapatan kepada negara. Sekian, kita berjumpa lagi di episod akan datang menyelusuri sungai-sungai Klang dari muara hingga ke hulu. Jumpa lagi dalam episod ketiga dari Masjid Jamek hingga ke Ampang. Sekian. Assalamualaikum. Bye.